saya harap dapat jumpa dolphin. Jom. Hari ini kami naik Sea Splash untuk package Sunset Cruise di sekitar Langkawi. Tapi sebelum tu, jom kita dengar dahulu safety briefing daripada Uncle Mio. Mama TV, saya lapor diri nak jadi Pascal. Shoot and kill! Shoot to kill! This is Equanimity, the famous 1MDB boat. So, kita akan check out bilik-bilik kat dalam boat ni. So, let's see apa ada. Okay, watch your head. Watch your head. Okay. This is the toilet. Oh, ada orang dekat sini. Okay. Bot ini mempunyai 3 bilik tidur dan 2 bilik mandi, juga dilengkapi dengan ruang tamu serta dapur. Tiga kucing berlari. Jom mandi. Air kita nak masuk ke? Oh, tak kucing. Okey, tak apa. Sebelum kucing masuk dulu. Mula-mula macam takut. Tapi akhirnya, Ideal tak tahan tengok cousin-cousin yang lain. Dia pun terjun juga. Okey, this is the kitchen bersama dengan Shah. Hai sikit. Hai. Okey, hari ni Shah dah masak untuk kita atas boat. Sebab lepas ni budak-budak akan swimming, confirm dah lapar. So let's check out the menu we have sebelum di barbecue. Chicken. Ni apa ni? Bihun goreng, nasi goreng dengan my favorite lamb. Ada paling suka? Yang masa mandi jacuzzi tu. Tapi macam takut je nanti kena. Oh, memang takut pun. Sebab dia tadi ada kuat sangat. Dia macam buat tu laju sangat. So dia tadi. Sebab dia tak keluar ni. Kalau ada peluang lagi nak buat tak? Nak buat.